Ini hari-hari majlis tertinggi Dato' Kabilah Ibrahim dan Ketua Wanita UMNO dan wakil-wakil wanita, anak-anak berjanjian UMNO luar negara, para perwakilan pemerhati, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, saya panjatkan rasa kesyukuran kepada Allah SWT kerana izin dan rahmatnya Perhimpunan Agung 2019 berjaya diadakan dalam suasana yang penuh permuafakatan setia kawan dan kekeluargaan. Sepanjang kita berkampung di PRBTC, jelas dan nyata ahli-ahli UMNO dapat berbahas dengan berhemah rasa cinta kepada parti dan saling hormat menghormati rakan-rakan seperjuangan. Semua jurucakap telah menyuarakan dengan penuh tulus dan ikhlas meletakkan pandangan dan idea untuk dikongsi dan dihayati bersama-sama demi keutuhan dan kelangsungan parti tersayang dan keramat ini. Saya dan Naib Ketua Dato' Kabilah serta saf kepimpinan Pergerakan Wanita UMNO Malaysia ingin mengucapkan tahniah kepada Yang Amat Hormat Presiden UMNO Dato' Sri Mohd Najib kerana melalui amalan beliau yang begitu unggul telah pun membakar semula semangat yang membara dalam diri kami wanita untuk terus turun ke padang beriman, berjuang untuk membantu parti membawa kepada kemenangan yang hebat dalam pilihan raya ke-13 nanti, insyaAllah. Berbekalkan semangat ini, wanita UMNO Dato' Sri Presiden, kami tidak rasa gentar walau halilintar membelah bumi, walau badai melanda lautan, walau ribut melanda runtuh belantara, walau taufan melanda desa, namun perjuangan parti ibu-ibu ini akan teruskan untuk berdiri. Dalam sifat kami yang lembut dan berhemah, dalam langkah kami yang gemalai dan santun, dalam lekuk yang mesra dan halus, namun wanita yang dinamakan ibu, isteri, anak pun gagah menongkar cabaran dan tetap lasak mengharungi halangan. Siapa dia pembakar? Siapa dia pembakar? Kuasa Allah menentukan segala galanya, insyaAllah. Para perwakilan sekalian, saya dan kepimpinan wanita, kami akan pastikan kerja-kerja serta tugas-tugasan yang diamanahkan kepada kami sama ada melalui jaringan rakyat maupun skuad sayang maupun apa-apa arahan yang kami terima daripada Presiden dan Timbalan Presiden akan kami jalankan dengan penuh amanah dan komitmen, dan kami akan lebarkan di setiap 161 bahagian di kawasan-kawasan parlimen melalui 20,797 cawangan-cawangan wanita di seluruh negara. Malah kami juga akan membantu bersama-sama rakan di Sarawak Bumi Kenalan dengan semangat penuh kekeluargaan menentukan ke semua 222 kawasan parlimen akan menjadi kubu kuat jentera wanita Barisan Nasional. Puan-puan dan puan-puan, wanita UMNO kita akan berganding bahu dengan semua bahagian, dengan cawangan kecil tapak tangan biru kami padahkan, anak-anak kami daripada pemuda dan puteri, rakan komponen parti, NGO-NGO,
masyarakat sivil dan yang lain-lain bagi menentukan jentera pilihan raya wanita UMNO dan wanita barisan siap-siaga mantap kemas berdisiplin dan bersuara. Para perwakilan yang wanita, taat setia dan sokongan wanita tidak berlambati kepada kepimpinan yang amat berhormat Datuk Seri Haji Tun Razak selaku Presiden UMNO dan Perdana Menteri Malaysia. Kepimpinan yang begitu unggul sekali dengan gandingan yang mantap bersama timbalannya yang amat berhormat Tan Sri Muhyiddin serta staf kepimpinan yang hebat-hebat semuanya. Kepada yang amat berbahagia Datin Perdana Menteri Rosmah Mansor, wanita sebagai ibu dan isteri ingin merekodkan ucapan terima kasih dan tahniah Datin Sri. Ketabahan dan kesabaran Datin Sri menjadi contoh kepada kami. Datin Sri banyak membantu dalam perjuangan pembangunan wanita dan keluarga di bumi yang bertuah maupun di peringkat global, selain daripada menjaga Big Boss kami dengan begitu baik sekali. Kemudian kemuliaan ibu membawa berkat kekuatan wanita pada tangan, kesetiaan isteri hingga akhirat. Sepanjang masa Datin Sri berkhidmat, semoga Allah memberi rahmat. Akhir sekali, kepada Naib Presiden Dato' Sri Zahid Hamidi, Dato' Sri Syam dan Dato' Sri Syafiq Abdal, terima kasih kerana sentiasa bersama kami wanita UMNO semasa suka dan semasa duka. Kepada Yang Berhormat Mulia jago kita Dato' Sri Tengku Adnan dan tim beliau di Ibu Pejabat, semangat beliau Dato' Rauf, syabas, kemas dan hebat pentadbirannya. Dato' Sri Husni, Dato' Ahmad Masyar dan Ahli Majlis Tertinggi, Ketua Pemuda, Ketua Puteri serta pimpinan di semua peringkat, Ketua-ketua bahagian dan staf kepimpinan di bahagian cawangan yang tidak jemu-jemu membantu dan menyokong gerak kerja wanita. Saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Dato' Paduka Badarudin, Dato' Muhammad Aziz, tanya kerana berjaya mengundikan perhimpunan dengan penuh bijaksana. Para perwakilan sekian, kami wanita UMNO berdoa semoga tuan-tuan dan puan-puan balik dengan selamat ke negeri masing-masing dan pangkuan keluarga tersayang. Hati-hati di jalan raya, ramai yang sayang tunggu di rumah. Ibarat pandai meniti buih, selamat badan ke seberang. Ibarat berpegang pada kasih, selamatlah parti yang kita sayang. Bendera UMNO di seluruh negara dari Perlis hingga ke Persiangan, kukuhkan jentera untuk pilihan raya Putrajaya, patut wanita pertahankan. Sekian.